Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Okay, hari ini saya nak kongsikan dengan semua cara saya masak menu yang saya share dekat Instagram, Facebook, yang saya namakan sebagai ayam gelik motokar. What? Okay, bahan utama dalam masakan ni ialah ayam. Ayam ni rebus menggunakan noksa. Okey, noksa saya guna dalam 12 minit. Okey. Bawang besar, bawang putih, yang ni cili, yang ni halia. Okey, brokoli. Brokoli ni saya rendam dengan air garam. Okey, cendawan besar, cendawan kecil. Yang ni ialah carrot, carrot yang disagat, bukan keripik, Okey, bahan-bahan yang tadi tu, bawang besar, bawang putih, cili, halia, boleh masukkan, tumis. Okey, buka api yang kecil lah bagi dia apa, tumis. Okey, boleh masukkan sos tiram, saya lupa masukkan bahan. Okey, lepas letak sos tiram tu, letak air sikit. Okey, air sikit. Okey, kemudian letak ayam. Ayam yang tadi tu. Okay. Kemudian masukkan ke semua sayur yang ada. Kalau tengok ni, saya pun memang tak suka sangat kalau brokoli ni keras. Kalau ada orang dia suruh rebus dulu kan. Okey. Cara saya ialah kita tutup, Kita tutup sampai dia masak. A few moments later. Okey, lepas beberapa minit kita biarkan. Okey, kita boleh tengok hasil dia. Okey. Hasil dia. Okay, dia tutup api. Okay, ready nak makan. Okay, sampai sini sajalah video kali ini. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk support saya. Sekian saja daripada saya. Jika ada apa-apa penambahbaikan, boleh komen dekat bawah. Okay, sekian, terima kasih.